bahasa Melayu ini malu dituturkan oleh orang-orang Melayu. Apa kisahnya ini, guys? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali di channel Askalani Studio. Apa kabar sahabat-sahabat dan kalian di luar sana? Semoga saya mendoakan supaya Anda sentiasa diredai dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kalian sukses juga dalam apa juga bidang yang kalian usahakan, dan yang paling penting sekali semoga kalian diberikan kesehatan, dipanjangkan umurnya dalam keberkatan, juga sentiasa dalam naungan dan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Oke, guys, apa yang kita ingin react video pada kali ini berkait dengan bahasa Melayu, yang mana sekali lagi di bahasa Melayu ini malu dituturkan oleh orang-orang Melayu. Apa kisahnya ini, guys? Oke, dari mana saya ambil video ini? Video ini saya dapati daripada portal Sinar Harian. Oke, kepada yang ingin info-info terkini terkait dengan bahasa ini ataupun apa-apa berita, bolehlah subscribe channel Sinar Harian ini, like, share, dan komen, guys. Yang ingin menambahkan pengetahuan, boleh saja like dan subscribe channel ini. Oke, guys. Apa cerita di sebalik video ini? Video ini begitu pendek saja, tetapi mungkin terdapat sumber-sumber atau info yang padat dan informasi yang terkini terkait dengan bahasa Melayu ini. Yang mana baru-baru ini Perdana Menteri Malaysia cuba mengetengahkan bahasa Melayu ini sebagai bahasa kedua ASEAN. Tetapi ini mendapat kritikan dan bantahan daripada netizen-netizen daripada Indonesia, yang mana sepatutnya bahasa Indonesia itu lebih layak diangkat sebagai bahasa ASEAN yang kedua berdasarkan fakta-fakta yang diberikan, dan juga meluasnya bahasa Indonesia itu dipertuturkan di mana-mana negara. Kalau menurut di Wikipedia terdapat lebih 47 ke 56 negara yang menggunakan juga bahasa Indonesia ini, dan juga bahasa Indonesia ini telah dipertuturkan atau diberikan pelajaran di 5 universitas antarabangsa untuk diajarkan di universitas itu. Jadi jom kita sama-sama saksikan, guys, apa yang ada dalam video ini. Tanpa membuang masa, kita tonton sama-sama, guys. Sebelum itu, tajuknya ialah orang Melayu malu cakap bahasa Melayu. Oke, jom kita tonton, guys. Dan bagi saya bersetuju dengan pandangan seperti Datuk Teo bahawa masalah dalam negeri ini amat besar, ya. Dan bagi saya yang paling besar ialah orang Melayu sendiri. Orang Melayu tidak rasa bangga dengan bahasa ibunda mereka. Itu yang dikatakan. Ada orang Melayu yang lebih bermegah dengan bahasa. Betul ke apa yang dicakap? Orang Melayu sendiri tidak berbangga bercakap bahasa Melayu. Oke, jom kita koreksi lagi, guys, apa yang diperkatakannya. Lain bahasa Inggeris, bahasa Perancis dan sebagainya. Jadi sebelum kita nak menjual bahasa kita di keluar negara, memang saya setuju patutlah ada usaha untuk kita sendiri mencintai bahasa kita. Betul. Menghormati bahasa kita agar bahasa kita dihormati oleh orang lain. Jadi saya bersetuju usaha pada peringkat negara perlu ditingkatkan, dan yang paling penting ialah sikap, ya. Saya selalu mendapati bahawa tak ada rasa bangga, language pride dalam kalangan orang Malaysia, apalagi dalam kalangan orang Melayu terhadap bahasa ibunda sendiri. Dan hilangnya atau tiadanya konsep language pride itu sama juga tiadanya konsep language identity, tiadanya language identity yang dikaitkan negara, bangsa dan bahasa. Oleh sebab itu senang saja orang Melayu menganuti bahasa lain, menggunakan bahasa lain pada tahap situasi-situasi kenegaraan dan kebangsaan. Ya, betul, guys. Apa yang dia perkatakan ini, sebenarnya sekarang ini banyak anak-anak sekolah di Malaysia telah mempergunakan bahasa Indonesia lagi lebih daripada bahasa Melayu. Apa yang diperkatakan ini benar, guys? Oke, kita lanjutin.
Padahal kalau kita lihat semangat kebangsaan dan semangat cintakan bahasa dalam kalangan orang Indonesia sangat tinggi. Saya setuju ya. Jadi oleh itu saya memang menyokong apa-apa usaha ataupun gerakan untuk menyedarkan orang Malaysia, terutama orang Melayu, untuk mencintai, menyayangi dan menghormati bahasa kebangsaan sendiri. Namun begitu, saya tidak menolak usaha yang amat berhormat Perdana Menteri kita untuk meluaskan penggunaan bahasa Melayu pada tahap antara tahap sekurangnya dulu pada tahap ASEAN. Kerana kalau kita hanya menunjukkan perhatian pada tahap negara saja, peluang itu tidak digunakan untuk menyebarluaskannya. Jadi bagi saya, usaha itu mestilah ya betul guys, pada tahap kebangsaan, pada tahap kenegaraan. Oke guys, apa yang dikatakan oleh pensyarah ini tadi amat benar sekali guys. Saya pun amat bersetuju bila mana bahasa Melayu ini sekiranya ingin dibawa ke peringkat yang lebih tinggi, perlulah dahulu diselidiki dan juga dipraktikkan dan juga dipelajari oleh semua peringkat di Malaysia ini, termasuk daripada suku bangsa Cinanya, daripada suku bangsa Indianya, dan juga daripada suku Sabah dan Sarawaknya. Itu perlu ditanamkan ke dalam diri masing-masing. Sekarang ini Perdana Menteri Malaysia ingin lebih bahasa Melayu itu dibawa ke peringkat yang lebih tinggi di ASEAN untuk menjadi bahasa yang kedua. Tetapi kalau dilihat di negara sendiri pun masih lagi belum digunakan sepenuhnya guys. Malah ada anak-anak di Malaysia ini begitu bangga dengan berbahasa Indonesia pula. Tidak seperti di negara Indonesia sendiri, mereka berbangga dengan bahasa Indonesia itu guys. Di mana dalam Sumpah Pemuda pada 28 Oktober 1928 menyatakan ada 3 perkara yang paling penting. Yang pertamanya, mereka akan mempertahankan tanah air. Yang keduanya, bangsa Indonesia itu sebagai bangsa yang dimartabatkan. Dan yang ketiga, bahasa Indonesia itu sebagai bahasa pemersatuan. Itu sudah lama dipraktikkan di dalam negara Indonesia untuk mencapai kemerdekaan. Walhal Malaysia baru ingin meningkatkan mutu bahasa ini, tetapi anak-anak di Malaysia tidak lagi menggunakan, ataupun warga negara Malaysia seperti Chinese dan India tidak lagi pandai menggunakan bahasa Melayu sepenuhnya. Malahan pensyarah ini bagi tahu tadi ada yang malu untuk bercakap bahasa Melayu sendiri. Ini amat menduka citakanlah bagi saya. Dan saya juga sebagai orang Malaysia sendiri yang ingin bahasa Melayu itu dimartabatkan, tetapi mengikut keadaan dan keutamaan sekarang ini tidak perlu kita untuk sampai ke tahap itu. Malahan Indonesia lagi sepatutnya diangkat lebih jauh berbanding dengan Malaysia. Saya punya pandangan sedemikian. Apapun, jangan kerana bahasa kita ini bersengketa. Paling pentingnya, kerana bahasa itu kita perlu bersatu padu, kita perlu terima setiap kekurangan dan kelemahan. Itu sikap kita sebagai manusia. Tetap ada kelemahan, tetap ada kekurangan, dan kita perlu saling melengkapi dan saling hormat menghormati. Dan kita perlu satu negara di Nusantara ini perlu bersilaturahim di antara Malaysia dan Indonesia guys. Oke, jika kalian punya pandangan dan pendapat sendiri guys, boleh komentar di bawah. Semoga dengan info-info yang kalian berikan itu akan dapat memberi kita lagi pengetahuan yang lebih jelas berkaitan dengan bahasa ini. Oke, sampai kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Salam serumpun, salam silaturahim, Indonesia Malaysia bersaudara. Assalamualaikum, bye bye.